saya dipersembahkan dengan laporan Science Outlook. The first ever, satu laporan yang pertama sekali dihasilkan di Malaysia. Kita biasa dengan laporan Economy Outlook dan kita tahu setiap tahun. Tapi science macam mana? So, bila saya dipersembahkan, bilangan pelajar yang mengambil science hanya 21%. Jadi sedangkan sasaran 60%, saya pun tersentak. Sebab itu saya telah melakukan banyak hal tentang STEM. Kita banyak mengadakan program dan kampen kepada rekan-rekan kabinet dan sebagainya. Dan saya merasa bertuah kerana melalui Majlis Sains Negara, kita telah dapat menyatakan kepentingan STEM ini. Dan salah satu daripada kejayaan yang sangat penting ialah mengembalikan makmal di sekolah-sekolah menengah. Kita tidak sedar selama 10 tahun yang lalu makmal sudah tidak ada di sekolah menengah. Ya. Tetapi bila kita persembahkan Science Outlook kepada yang berhormat Perdana Menteri dan mengatakan di antara faktornya ini, dia pun tersentak dan dia pun heran, macam mana dia sudah. So, pada tahun ini 2017 sebanyak 500 juta ringgit telah diperuntukkan untuk mengembalikan makmal.